channel Awangku Adi. Tolong like, subscribe, share, dan komen. Dan masukkan tadi, saya ambil kesempatan sedikit saja nak berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan kenapa saya menyokong kerajaan perpaduan. Kenapa saya menyokong Dato' Sri Anwar Ibrahim? Ini isu semasa yang mana saya viral baru-baru ini dekat mana-mana media sosial, semua keluar. Kerana saya adalah ahli parlimen yang ke-6 yang telah memberikan sokongan kepada Yang Amat Berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri Malaysia. Mereka kata tak mungkin akan ada perubahan sokongan kerana kita telah bai'ah, telah tanda tangan dan macam-macam. Tapi tetap berlaku juga tuan-tuan. Dan selepas saya, bos saya Dato' Rashid kemudiannya pun ikut bersama memberikan kesokongan kepada kerajaan Madani. Tuan-tuan, kenapa saya merubah sokongan kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim? Yang pertamanya, mudah saja tuan-tuan. Sebagai ahli parlimen pembangkang, saya sebenarnya gagal. Saya telah menang bertanding di atas tiket Bersatu sebagai ahli parlimen Perikatan Nasional. Selama setahun saya berkhidmat sebagai ahli parlimen di Tanjung Karang, tetapi saya merasakan diri saya gagal. Saya gagal berfungsi sebagai ahli parlimen. Ini terbukti dengan jelas. Pengundi-pengundi, penduduk-penduduk Tanjung Karang, macam-macam tomahan, macam-macam kata-kata cece keji kepada saya kerana saya gagal berfungsi sebagai ahli parlimen. Dan mereka katakan ahli parlimen Tanjung Karang telah hilang dari Tanjung Karang. Ada yang sebut polis, macam-macam tuan-tuan. Ketua kan, UMNO kita ketawa kan. Jadi saya setelah setahun lebih, saya rasa saya gagal. Kalau saya teruskan sebagai ahli parlimen pembangkang untuk lagi 4 tahun, pasti tidak ada satu orang pun rakyat Tanjung Karang yang akan memberikan undi kepada saya nanti. Jadi disebabkan kegagalan inilah saya telah memikirkan semula, muhasabah semula dan saya merubah sokongan. Saya memberikan sokongan kepada Yang Amat Berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim. Memang saya lihat kerajaan perlukan kestabilan politik. Kerana hanya dengan kestabilan itu sajalah ekonomi kita, negara kita mampu untuk dipulihkan. Saya sedar kita semua, rakyat semua amat susah, amat terkesan dengan kos sara hidup yang terlalu tinggi, dengan kos barang-barang yang terlalu tinggi. Kalau kita politik masih goyang, saya rasa keadaan akan bertambah teruk. Maka itu saya telah memberikan sokongan. Dan alhamdulillah dengan sokongan yang saya berikan, saya lihat rakyat di Tanjung Karang memang boleh katakan semuanya memberikan sokongan. Tidak ada masalah. Cuma pada peringkat awal, pimpinan-pimpinan parti saya ada juga memberi tomahan, kata cerca dan macam-macam lah. Kerana kata saya pembelot. Tapi saya kata, saya lakukan ini demi rakyat, demi pengundi-pengundi di Tanjung Karang. Kerana tuan-tuan dengar, Perikatan Nasional di sini membawa moto ataupun perjuangan kita mahu 4-0 di Hulu Selangor. Tuan-tuan nak beri 4-0 tak? Tuan-tuan dah ada 3-0 di sini tuan-tuan. Tuan-tuan tahu tak? 3-3-3 wakil rakyat di Hulu Selangor ini adalah gagal. Gagal segagal-gagalnya. Kalau saya dulu gagal di Tanjung Karang, di Hulu Selangor ini juga ahli parlimen Hulu Selangor yang diwakil oleh PAS memang gagal tuan-tuan. Tidak ada apa yang mampu beliau lakukan.
Dan begitu juga wakil rakyat daripada PAS, Adun PAS dan juga Adun Bersatu sememangnya gagal. So mereka gagal membantu rakyat, gagal berfungsi sebagai wakil rakyat, gagal membantu rakyat yang dalam keadaan susah dan tersepit pada waktu ini. Jadi tuan-tuan, kalau ada tiga kegagalan di sini, tuan-tuan nak tambah satu lagi, nak beri 4-0, tuan-tuan nak terima 4 kegagalan di Hulu Selangor? Tidak tuan-tuan. Bukan mudah menjadi wakil rakyat pembangkang. Itu di peringkat awal, tetapi selepas berjumpa dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Yang Berhormat Perdana Menteri suruh MIC membantu pilihan raya ini, maka kita lihat rasional dari segi, walaupun di awal ada keputusan lain, tetapi kita lihat dari segi masyarakat India tidak menyokong calon PS, ini akan menjadi satu kerugian kepada masyarakat India dari segi pembangunan di kawasan ini. Sebab kita lihat negeri pun PH, pusat PH, takkan di sini nak pilih orang lain. Apa kelebihan? Dan ceramah kita berjaya apabila kita rationalize kepada warga Kuala Kubu. Kita anggap ceramah kita berjaya di mana kita lihat apabila kita pergi walkabout ke rumah-rumah, mereka sambut kami secara baik dan mereka setuju apa yang kita nyatakan adalah memang akan membawa perubahan kepada masyarakat India. Sejak sebelum penambahan calon. Sampai akhir nanti. Sehingga kita lihat setakat ini pada 11 hari bulan MIC akan menyalurkan lebih kurang 93 kenderaan di seluruh Dun Kuala Kubu untuk memberi pengangkutan percuma kepada pengundi. Itu membabitkan semua daerah? Semua daerah. Sebab ada juga pengundi-pengundi yang berundi di kawasan Dun Kuala Kubu tapi menetap di Batang Berita. Contohnya, sebab dulu kita lihat contohnya Nigel Garden. Nigel Garden ini sebelum ni ramai yang kerja di sektor perladangan dah berhijrah pindah ke Batang Berita. Pilihan sebelum ni pun mereka tidak siapa jumpa mereka. Maka MIC sudah mengatur kenderaan percuma tu semua. Khususnya masyarakat India. Kenderaan tu van ke atau kereta dan van?